Rabu 15 Julai 2020. Aiman, tak lama lagi nak sekolah dah. Awak kena pakai face mask. Ambillah, tengok kau capanglah kau. Aiman. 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 Bangun. Aduh, sakit perut dah pula ni. Nak tunggu tak boleh. Kena tandas sikit. Aduh, cepatlah. Aduh, mak. Belon pula. Tunggu! Aduh, terlepas pula apa ni? Astaghfirullahalazim, Aiman. Kenapa pakai bedak sejuk malam-malam ni? Dah, Aiman. Pergi naik atas, cuci muka. Kita nak makan ni. Aiman. Dah. You all yang asyik nak menyakat Aiman je. Dahlah tu, ni merajuk lagi. Sini, Mama tengok muka Aiman. Sikit je ni, nanti hilanglah. Okey? Tapi esok, Aiman kena pergi sekolah. Kita mesti kawan-kawan galak ke Aiman. Jangan risau, Aiman. Ni, kakak tolong. Macam tak jadi je. Cuba abang ambil barang-barang sekejap. Kenapa Mama? Tak apa. Besok Mama hantar awak pergi sekolah, okey? Aiman, buka muka surat yang saya cakap tadi. Aiman, okey ke ni? Mama ada masalah? Aiman, kalau ada masalah, boleh bagi tahu cikgu. Tak apa, Aiman tak payah risau. Kadang-kadang kita rasa kita bersendirian dalam norma baru ini. Sebenarnya tidak. Kita tidak bersendirian. Kita sentiasa bersama.